Orang pergi haji boleh tutup muka dengan topeng ke? Sebab orang perempuan tak boleh tutup muka dengan purdah. Kalau ramai askar jaga kita masa tawaf, adil tak? Sebab kalau kita kena bersesak-sesak sendiri, mu ni deki ke dia? Jawabnya, kalau memang ada benda yang mudarat, katakan kalau masuk dalam hidung jadi menyakit, maka boleh pakai topeng. Orang puang dia tak boleh pakai purdah. Siapa di tanah haram, buang purdah. Kalau pakai purdah, kerana haram tutup muka dalam ihram. Tetapi kalau kena mata, kalau buka kena nyakit, kena debu, kena apa, nampak, boleh tutup. Gitu juga, adakah kalau dia tak pakai topeng hidung tu akan jadi nyakit? Tak, saja-saja je, jenis ngada, maka perbuatannya haram. Faham? Haa. Lepas tu askar jaga, dia memang dah dia pembesar negara, askar jaga lah. Nak, ini takut orang kacar dia. Nah, Rasulullah itu tak ada askar-askar pun. Nak, haa.